Let's get loud. Ilang bag-bag saya. Ini pun baru beli harga RM10,000. Tengok ni koleksi ni. Dato'! Iya! Bag ni lagi mahal, Dato'! Ini mahal sangat. Takut nak pakai. Alah, Dato' ni bawa je lah. Kamu tahu tak ni harga dia berapa bag ni? Tak tahu. Ini harga ni hampir RM50,000. Potong gaji. Nilai beg paling mahal. Datuk. Kenapa kau kat sini? Beg ni tak style lah, Datuk. Cantik lah. Kurang ajar. Ada beg lagi style. Kalau tak ada anak punya buat kena atas. Ha, inilah saya punya wardrobe yang cantik, yang manjalita, sama beg-beg pun dah siap. Ha. Datuk nak packing baju, Datuk. Ya, baju. Saya nak tunjuk anda persiapan saya nak pergi apa yang saya ada dalam ni. Okey. Pertama sekali saya akan pakai semua dalam daripada Ferragamo yang berharga RM1,500. Baju daripada Zara, tengok baju saya, letup macam nak patung. Ni saya tak nak. Lagi mana? Lagi mana? Mana lagi? Mana saya punya tu? Yang pengawal! Sini pengawal! Kamu lambat! Ya Datuk. Cuba tolong-tolong aku. Apa ni? Kita pernah jalan-jalan. Jalan-jalan. Nak pergi holiday. Nanti siapa jaga Datuk kat sana? Datuk tak nak bagi saya ikut ke? Boleh ikut. Kau cakap apa? Siapa jaga Datuk? Nanti aku lah jaga Datuk. Bahaya nanti kalau abang jaga seorang. Saya kena ikut. Sebab nanti tak ada siapa nak tolong pukulkan. Tengok aku tak pernah pukul. Cuba. Jangan gaduh. Tolong saya kemas. Saya nak tunjuk saya punya baju ni. Ni ada kepatut buat pergi seluar slack pergi kat holiday. Saya nak holiday, saya nak menunjuk baju dapat saya pakai. Cuaca kat sana macam mana? Sejuk. Cakap betul. Sejuk. Cakap betul. Tebal-tebal. Cuba kau confirmkan. Siap, saya Google kejap. Kau terima kasih. Ngalan saya. Itulah kehidupan saya, iya. Ada orang tak sayang. Ada orang tak sayang. Tengok je ni. Ajum kecil tengok. Ada orang tak sayang. Ada orang apa? Okey, Datuk. Dia nak sayang Datuk. Tak, kau tengok apa? Saya nak suruh dia. Kau ni kan tak pernah comel kan? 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 Weh, bini orang ni. Ya Allah, awak tengok saya. Saya dah pregnant ni. Ya Allah, dah pregnant rupanya. Aduh, melepas saya. Dah, angkatlah terang aku ni. Kenapa? Bini orang pun dengar. Ini aku punya ekantai. Ya tu. Untuk gaji dengan sale kita lah. Ya, alhamdulillah. Tanah air ni, ya. Okey. Apa? Okey, ada apa? Gaji kamu? Sudah. Yang sini kembali. Mati yang tidak gila kalah. Ya, sudah bersama. Tak. Saya tengok Datuk takut dia apa-apakan Datuk. Terima kasih, Datuk. Pakai mantap sekarang. Ya Allah, Datuk. Terima kasih, Datuk. Terawanlah sih. Terima kasih hati. Aku cinta berlaku. Acara masuk. Okey, Datuk. Ini, pergi hantar. Datuk, mana pergi hantar? Oi, panas juga ni. Sejuklah tu Datuk. Pay bongok 32 sekali sama dengan kita lah. Tak kena bongok. 32. Sesi tu apa kan? Itu apa? Di mana tu? Ini. 30 lah Datuk. Yelah, aku kat sini berapa? Aku kat 15. Nampak. Sama kat Malaysia. Nampak basah-basah lembab. Basah tu cuaca lembab tu tahu. Aku tak takkan aku tak sayang. Okeylah Datuk. Datuk pakai baju ni lah Datuk. Ya, kan? Betul kan? Betul. So Datuk, siapa yang ikut Datuk ni?
Ini seluar dalam ni, jenama seluar dalam ni addicted. Haa, tengok lah. Oh, tu pun nak tunjuk. Nampak. Wow. Eh, jangan gelak. Kau tak boleh gelak. Oh, kena buat serius kan? Eh? Iya, jadi bodyguard pun dah serius. Tanya macam ni. Tak tahu. Eh, awak ingat nak jadi model? Ha? Nak macam tu? Gaya awak? Nampak macam bodyguard ke macam model? Model! Entahlah, jangan cakap. Jangan puji, nanti terbang. Besar-besar. Entahlah, jangan punya mana-mana bajunya. Oh, ya. Eh, cairlah baju untuk Datuk. Eh, kau nak ada hadiah pula? Tak nak. Datuk, tengok Datuk dah suruh-suruh saya, Datuk. Jangan. Cuma tolong letakkan lawak kerja bodyguard berdiri je. Kau ni. Tolonglah juga, ya Allah. Ajim. Datuk nak koyak tak Datuk? Ini tak style lah. Tak style. Oh, ingat awak. It's very very expensive bag. Which is Gucci bag. Yes, very nice. This one Gucci bag. Datuk, baju tak habis lagi dah pergi bag. Nak menunjuklah waktu Malaysia yang kena bag mahal lah. Ada bag original semua. Kau orang datang ya. Tak boleh beli bag-bag. Okay. Datuk nak pakai macam berapa dekat sana? Untuk Datuk lah, bukan untuk awak. Saya kena buat apa-apa yang Datuk nak. Datuk ni boleh ke Datuk? Nak cari betul-betul baju ni Datuk. Tak nak nanti. Ini nak Datuk ada. Tapi nak baju yang clean. Ini Datuk punya, bukan kau punya. Datuk kali. Yang kau cuba-cuba kenapa? Datuk tak marah, dia nak memarau orang. Tak, ini Datuk punya. Janganlah gaduh kau kali juga lah orang-orang. Tak, Datuk, dia terang baju Datuk. Bukan dia. Jangan terang baju saya. Baju saya tu mahal. Tak, dia tengok pun. Tak, Tidak, kena kira, dia dah bongkar balik. Saya kemas penat-penat awak ampu. Datuk, tengok Datuk perangai. Hei! Aju kecil! Saya suruh awak dekat sini. Suruh jadi saya punya pengawal pribadi. Bukan saya suruh berlombok atau punya batu. Lipat balik ni, Datuk. Awak yang lebih-lebih ke saya, ya? Yang kau ajak dia berlombok, kau betul kemas? Tak, saya kemas. What we do here is go back. Pening aku tengok. Maaf, Datuk. Nah, baju! Tolong ambil kan. Datuk, peninglah. Cepat ni. Kau ni Datuk ni, kau kena buat test tulang nak pergi sini lah. Kau nak jadi perempuan tu ke? Back to stand lho. Nak jadi pengawal. Okay, nak jadi pengawal. Dia apa kain? Jangan sentuh baju-baju, barang-barang dia. Saya pakai jam mahal, pakai seluar mahal. Wow. Saya punya seluar dalam ni ada bercaci. Seluar dalam pun dah bagi tahu. Saya punya seluar pun bercaci. Cukup 10,000. Ni buat sachet seluar paling mahal Malaysia nak makan. Stylo Datuk. Saya pakai Datuk. Saya try. Oi. Pengawal. Tolong. Oi. Kau kena pergi kedai. Kau kena potong. Banyak tangan sebelum ni. Saya dah ukur dulu.
baik. Tak baik. Try. Tak betul. Buat. Eh, tapi buat lah. Cuba kau kaya wak sikit aku tengok. Kau kaya wak sikit dari sini. Ha, kau kaya wak kat sini. Kita kaya wak sama-sama. Okay, kita kaya wak. 1, 2, 3, action. Kerana menonton channel TV Tanjak Laris, makin lama lagi ramai orang subscribe. Kenapa? Sebab seronok sangat channel ni. Tapi saya merayu sangat kat korang, tolong tekan button subscribe kat bawah ni. Sebab apa? Sebab dia percuma, tak kena bayar. Janji, sumpah tak kena bayar, percuma. Sebab satu button anda beri semangat kepada saya untuk buat lagi banyak video. Jadi nak hargai korang. Pada anda yang menonton dan juga subscribe ni, saya nak bagi hadiah berupa iPhone ataupun bag Gucci. Saya punya bag yang saya pakai, nak bagi secara percuma. Saya akan bagi sebulan satu kali. Tapi dengan cara kena tekan button subscribe dan komen setiap video saya. Abang Telanjang Laris Power. Video Abang Telanjang Laris Best. So, salah seorang pemenang saya akan umumkan pada setiap bulan. Terima kasih kepada kawan-kawan kerana support TV Telanjang Laris. Saya sayang korang. I love you. Bye-bye.